Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar? Saya, Cikgu Liza, akan bersama kamu hari ini untuk membincangkan satu topik penting dalam mata pelajaran ekonomi semester 2. Pelajar-pelajar, dalam keadaan seluruh dunia sedang dilanda pandemik COVID-19, saya berharap kamu menjaga keselamatan dan kesihatan diri masing-masing. Pandemik COVID-19 telah menyerang sistem penjagaan di seluruh dunia. Kesannya, pertumbuhan ekonomi di setiap negara turut terjejas. Walau bagaimanapun, kesan pertumbuhan ekonomi yang terjejas ini boleh dikurangkan dengan pelaksanaan beberapa dasar kerajaan. Antaranya, perubahan dasar kewangan seperti yang sedang dilakukan oleh Kerajaan Malaysia melalui pakej rangsangan ekonomi. Saya berharap kamu telah mengambil maklum touch points yang terdapat di dalam pakej rangsangan ekonomi tersebut. Kerana terdapat beberapa touch points yang bersesuaian dengan kandungan pembelajaran kita pada hari ini, iaitu dasar kewangan kuantitatif. Kita akan melihat bagaimana alat dasar kewangan boleh digunakan untuk mengatasi masalah ekonomi, iaitu masalah inflasi dan pengangguran. Terdapat dua dasar kewangan, iaitu dasar kewangan kuantitatif dan dasar kewangan kualitatif. Walau bagaimanapun, pada hari ini kita hanya akan memfokus kepada dasar kewangan kuantitatif sahaja, iaitu langkah Bank Pusat dalam mempengaruhi penawaran wang dan kadar bunga bagi mengatasi inflasi dan pengangguran. Alat dasar kewangan kuantitatif terdiri daripada kadar reserve berkanun, kadar reserve tunai, kadar bank atau kadar diskaun, operasi pasaran terbuka dan kadar bunga semalaman. Adalah penting untuk kamu faham konsep bagi setiap alat dasar kewangan kuantitatif yang disebutkan tadi. Ini adalah untuk membantu kamu memahami kesan perubahan setiap alat dasar kewangan kuantitatif dalam mempengaruhi penawaran wang dan kadar bunga. Mari kita lihat konsep alat dasar kewangan kuantitatif yang pertama, iaitu kadar reserve berkanun. Ia merupakan peratusan tertentu aset cadangan daripada jumlah deposit milik bank perdagangan yang wajib disimpan dalam Bank Pusat. Contohnya, apabila bank perdagangan menerima deposit daripada orang ramai sebanyak RM100,000 dan Bank Pusat telah menetapkan kadar reserve berkanun sebanyak 20%, maka bank perdagangan harus membuat simpanan wajib sebanyak RM20,000 ke dalam Bank Pusat. Ini bermakna hanya RM80,000 tinggal di dalam bank perdagangan. Dan RM80,000 ini merupakan lebihan reserve yang boleh dipinjamkan kepada orang ramai. Mari kita beralih pula ke alat dasar kewangan kuantitatif yang kedua, iaitu kadar reserve tunai. Apakah perbezaan di antara kadar reserve berkanun dan kadar reserve tunai? Kadar reserve tunai merupakan peratusan tertentu aset minimum daripada jumlah deposit yang perlu disimpan di dalam bank perdagangan bagi memenuhi kehendak pelanggan, iaitu aset yang tidak boleh digunakan untuk memberi pinjaman. Keliru? Begini contohnya. Andaikan bank perdagangan menerima deposit sebanyak RM100,000 daripada orang ramai dan Bank Pusat menetapkan kadar reserve tunai sebanyak 10%. Apa kata kamu bantu saya menghitung jumlah reserve tunai dan jumlah lebihan reserve? Ya, dengan kadar reserve tunai sebanyak 10%, jumlah reserve tunai adalah sebanyak RM10,000 dan lebihan reserve adalah RM90,000. Ini bermaksud jumlah RM10,000 reserve tunai akan disimpan di dalam bank perdagangan itu sendiri, bukan disimpan di Bank Pusat seperti jumlah reserve berkanun tadi. Manakala lebihan reserve sebanyak RM90,000 boleh dipinjamkan kepada orang ramai.
baiklah. Adakah kamu jelas dengan perbezaan kadar rezerv berkandung dan kadar rezerv tunai tadi? Jika tidak, lakukanlah perbincangan dengan rakan-rakan dan rujuklah guru-guru kamu di sekolah. Sekarang mari kita lihat pula penjelasan bagi alat dasar kewangan kadar bank atau kadar diskaun. Kadar bank atau kadar diskaun merupakan peratusan bayaran tertentu yang perlu dibayar oleh bank perdagangan kepada bank pusat apabila membuat pinjaman daripada bank pusat. Dalam keadaan tertentu, bank perdagangan boleh mengalami kekurangan simpanan. Maka antara sumber pinjaman bank perdagangan adalah bank pusat. Oleh itu, bank pusat akan mengenakan kadar tertentu atas pinjaman tersebut. Contohnya, bank perdagangan meminjam wang sebanyak RM10 juta daripada bank pusat dengan kadar bank sebanyak 5%. Maka, bank perdagangan akan membayar semula pinjaman tersebut sebanyak RM10 juta dan tambahan 5%, iaitu berapa? RM500,000. Bagaimana? Bolehkah kamu faham konsep ini? Saya harap ianya jelas. Sekarang kita beralih pula kepada operasi pasaran terbuka. Ia merupakan aktiviti bank pusat yang membeli dan menjual surat jaminan di pasaran terbuka. Apabila bank pusat membeli surat jaminan daripada orang ramai, wang dalam pasaran akan bertambah. Sebaliknya, apabila bank pusat menjual surat jaminan kepada orang ramai, orang ramai akan memegang surat jaminan, maka wang dalam pasaran akan berkurang. Alat dasar kewangan kuantitatif kadar bunga semalaman. Ia merupakan dasar kadar bunga semalaman yang dilaksanakan oleh bank pusat terhadap bank perdagangan bagi menentukan kadar bunga dalam suatu jangka masa pendek. Ini merupakan faedah yang dikenakan bagi pinjaman di antara bank. Biasanya, deposit orang ramai ke dalam bank perdagangan akan digunakan untuk memberi pinjaman. Walau bagaimanapun, dalam situasi tertentu, contohnya semasa pandemik COVID-19 ini, orang ramai akan mengeluarkan simpanan di bank secara mendadak dan bank mengalami kekurangan tunai, menyebabkan bank perdagangan terpaksa membuat pinjaman daripada bank perdagangan lain dan ini dikenakan kadar dasar semalaman. Bagaimana? Adakah kamu faham dengan penerangan dan contoh yang telah saya berikan tadi? Jika tidak, lakukanlah aktiviti perbincangan dengan rakan-rakan yang lain untuk memahami konsep ini dengan lebih baik. Sekarang, kita perlu fikirkan bagaimana alat dasar kewangan kuantitatif yang kita telah bincangkan tadi boleh membantu mengatasi masalah inflasi dan pengangguran. Kita akan bincangkan bagaimana alat-alat dasar kewangan kuantitatif boleh membantu mengatasi masalah ekonomi iaitu inflasi dan pengangguran. Saya harap kamu telah bersedia. Bagi yang baru menonton, tadi saya telah jelaskan konsep bagi setiap komponen alat dasar kewangan kuantitatif. Seterusnya, kita akan bincangkan bagaimana komponen alat dasar kewangan kuantitatif mengubah penawaran wang dan kadar bunga. Masihkah kamu ingat maksud inflasi? Inflasi merupakan keadaan peningkatan tingkat harga umum yang meningkat secara berterusan dan tidak terbatas. Contohnya, harga sekeping kuih donat di kantin sekolah dahulu hanya 30 sen. Tapi pada hari ini, kamu perlu membayar dengan harga RM1.50 untuk kuantiti yang sama. Jadi, untuk mengawal inflasi, bank pusat perlu menaikkan kadar rezerv berkanon dan rezerv tunai. Begitu juga dengan kadar bank atau kadar diskaun. Bank pusat perlu menjual surat jaminan kerajaan dan menaikkan kadar bunga semalaman. Matlamat inflasi adalah supaya pada akhirnya tingkat harga umum boleh diturunkan. Mari kita lihat
proses yang berlaku apabila kadar reserve kanun dinaikkan sehingga inflasi boleh diatasi. Apabila kadar ini dinaikkan, jumlah aset minimum yang perlu disimpan oleh bank perdagangan di bank pusat akan bertambah. Oleh itu, keupayaan bank perdagangan untuk memberi pinjaman akan menurun. Ini menyebabkan penawaran wang menurun dan kadar bunga meningkat. Manakala tingkat pelaburan akan menurun dan perbelanjaan aggregate menurun. Seterusnya, pendapatan negara turun dan permintaan aggregate menurun. Kesannya, tingkat harga umum menurun dan inflasi dapat diatasi. Bagaimana? Adakah kamu faham proses yang berlaku? Saya harap kamu dapat memahami dan menyusun proses mengatasi masalah inflasi ini dengan betul. Seperti juga kadar reserve berkanun, untuk mengatasi inflasi, kadar reserve tunai perlu dinaikkan. Apa kata kamu cadangkan proses yang berlaku? Baiklah. Jumlah aset minimum yang perlu disimpan di bank perdagangan akan bertambah. Maka, dengan lebihan reserve yang berkurang, keupayaan bank untuk memberi pinjaman akan menurun. Ini menyebabkan penawaran wang turun, kadar bunga meningkat. Apabila orang ramai tidak mempunyai wang, tingkat pelaburan akan menurun dan perbelanjaan aggregate juga menurun. Seterusnya, pendapatan negara akan menurun dan permintaan aggregate akan menurun. Kesan, tingkat harga umum menurun dan inflasi dapat diatasi. Mari kita lihat kesan kenaikan kadar bank atau kadar diskaun. Ia menyebabkan kos bayaran meminjam bank perdagangan di bank pusat meningkat. Oleh itu, bank perdagangan turut menaikkan kadar bunga pinjaman dalam pasaran dan jumlah pinjaman akan menurun. Kesannya, penawaran wang akan menurun, kadar bunga meningkat. Akibatnya, tingkat pelaburan akan menurun dan perbelanjaan aggregate akan menurun. Seterusnya, pendapatan negara menurun dan permintaan aggregate akan menurun. Kesan, tingkat harga umum menurun dan inflasi dapat diatasi. Apa pula terjadi apabila bank pusat menjual surat jaminan di pasaran? Ini menyebabkan orang ramai kurang memegang wang tunai dan memegang banyak surat jaminan. Oleh itu, penawaran wang akan menurun dan kadar bunga yang meningkat. Tingkat pelaburan akan menurun dan perbelanjaan aggregate menurun. Seterusnya, pendapatan negara menurun dan permintaan aggregate akan menurun. Kesannya, tingkat harga umum menurun dan inflasi dapat diatasi. Bagaimana pula jika bank pusat menaikkan kadar bunga semalaman? Boleh kamu fikirkan proses yang berlaku? Ya, bank perdagangan juga akan menaikkan kadar bunga semalaman. Oleh itu, jumlah pinjaman akan menurun di pasaran, manakala penawaran wang menurun dan kadar bunga meningkat. Manakala tingkat pelaburan akan menurun dan perbelanjaan aggregate menurun. Seterusnya, pendapatan negara akan menurun dan permintaan aggregate menurun. Kesannya, tingkat harga umum menurun dan inflasi boleh diatasi. Kita telah lihat bagaimana alat dasar kewangan kuantitatif digunakan untuk mengurangkan masalah inflasi. Seterusnya, mari kita lihat kesan perubahannya ke atas pengangguran. Umumnya, kadar reserve berkanun dan kadar reserve tunai perlu diturunkan. Bank pusat juga akan menurunkan kadar bank atau kadar diskaun. Tindakan bank pusat membeli surat jaminan kerajaan dan menurunkan kadar bunga semalaman juga boleh mengurangkan kesan pengangguran. Dengan menurunkan kadar reserve berkanun, jumlah aset minimum yang perlu disimpan oleh bank perdagangan di bank pusat akan menurun.
keupayaan bank perdagangan memberi pinjaman akan meningkat. Maka penawaran wang akan meningkat dan kadar bunga menurun. Manakala tingkat pelaburan akan meningkat dan perbelanjaan aggregate juga akan meningkat. Seterusnya pendapatan negara meningkat dan permintaan aggregate meningkat. Kesannya, peluang pekerjaan meningkat dan masalah pengangguran dapat diatasi. Seperti juga kadar reserve berkanun, kadar reserve tunai juga perlu diturunkan. Mengapa? Supaya jumlah aset minimum yang perlu disimpan di bank perdagangan akan berkurang. Oleh itu, keupayaan bank perdagangan memberi pinjaman akan meningkat. Maka penawaran wang akan meningkat dan kadar bunga akan menurun. Tingkat pelaburan akan meningkat, perbelanjaan aggregate meningkat, seterusnya pendapatan negara meningkat dan permintaan aggregate juga meningkat. Kesannya, peluang pekerjaan meningkat dan masalah pengangguran dapat diatasi. Sekarang, kadar bank atau kadar diskaun. Apa kata kamu cadangkan proses yang berlaku bagi mengatasi pengangguran? Benar, apabila kadar ini diturunkan, kos bayaran meminjam oleh bank perdagangan di bank pusat akan menurun. Kesannya, bank perdagangan menurunkan kadar bunga pinjaman dalam pasaran. Maka jumlah pinjaman akan meningkat. Ini mendorong penawaran wang meningkat dan kadar bunga menurun. Oleh itu, pelaburan akan meningkat dan perbelanjaan aggregate meningkat. Seterusnya, pendapatan negara meningkat dan permintaan aggregate meningkat. Kesannya, peluang pekerjaan akan meningkat dan masalah pengangguran dapat diatasi. Pelajar-pelajar, bagi mengatasi masalah pengangguran di operasi pasaran terbuka, bank pusat akan membeli surat jaminan dari pasaran. Ini menyebabkan orang ramai memegang wang dan kurang memegang surat jaminan. Akibatnya, penawaran wang akan meningkat dan kadar bunga akan turun. Kemudian, tingkat pelaburan meningkat dan perbelanjaan aggregate meningkat. Seterusnya, pendapatan negara akan meningkat dan permintaan aggregate akan meningkat. Kesannya, peluang pekerjaan meningkat dan masalah pengangguran dapat diatasi. Baiklah, untuk alat dasar kewangan kuantitatif kadar bunga semalaman, saya mahu kamu yang mencadangkan proses untuk mengatasi pengangguran. Tindakan bank pusat menurunkan kadar bunga semalaman akan diikuti oleh bank perdagangan. Kesannya, jumlah pinjaman akan meningkat di pasaran. Penawaran wang meningkat dan kadar bunga akan menurun. Tingkat pelaburan akan meningkat, perbelanjaan aggregate meningkat dan seterusnya meningkatkan pendapatan negara dan permintaan aggregate. Kesannya, peluang pekerjaan meningkat dan pengangguran dapat diatasi. Sebelum ini, kita telah bincangkan bagaimana bank pusat menggunakan alat dasar kewangan kuantitatif membantu mengatasi masalah inflasi. Ini dipanggil dasar kewangan menguncup. Ingat, dasar kewangan menguncup. Ia dilakukan dengan menaikkan kadar reserve berkanun, menaikkan kadar reserve tunai, menaikkan kadar bank atau kadar diskaun, menjual surat jaminan dan menaikkan kadar bunga semalaman. Manakala dalam dasar kewangan mengembang, bank pusat akan menggunakan alat dasar kewangan kuantitatif untuk mengatasi pengangguran. Ini dilakukan dengan menurunkan kadar reserve berkanun, menurunkan kadar reserve tunai, menurunkan kadar bank atau kadar diskaun, membeli surat jaminan dan menurunkan kadar bunga semalaman. Saya harap kamu telah faham dengan konsep dasar kewangan kuantitatif yang kita bincangkan hari ini. Mari saya uji kefahaman kamu.
Perbantukan Gambar Rajah Pendekatan Perbelanjaan Aggregate Pendapatan AEY terangkan bagaimana kadar Reserve Berkanun boleh mengawal inflasi. Untuk menjawab soalan ini dengan lengkap, kamu sepatutnya boleh melakar Gambar Rajah Pendekatan Perbelanjaan Aggregate Pendapatan bagi ekonomi tiga sektor. Seterusnya, mengaitkan kadar Reserve Berkanun dengan komponen perbelanjaan aggregat. Baiklah, adakah kamu bersedia dengan jawapan kamu? Mari kita lihat cadangan jawapan. Kamu seharusnya memulakan jawapan dengan membuat lakaran graf seperti yang berikut. Lakarkan paksi X dan paksi Y. Labelkan pendapatan negara di paksi X dan perbelanjaan aggregat di paksi Y. Seterusnya, lakarkan keluk Y sama dengan AE dengan kecundungan 45 darjah bermula daripada asalan. Kemudian, lakarkan keluk perbelanjaan aggregat yang asal dengan label AE0 sama dengan C tambah I0 tambah G. Labelkan juga kesimbangan asal sebagai E0 pada persilangan dan Y0 untuk pendapatan negara. Seterusnya, lakarkan keluk perbelanjaan aggregat yang baru dengan label AE1 sama dengan C tambah I1 tambah G. Pastikan keluk ini adalah selari dengan keluk AE0. Tandakan kesimbangan baru sebagai E1 pada persilangan dan Y1 untuk pendapatan negara baru. Akhirnya, tandakan A pada persilangan keluk AE yang baru dengan Y0. Untuk huraian gambar rajah, mulakan dengan menulis keseimbangan asal, iaitu keseimbangan asal tercapai apabila Y sama dengan AE0 di titik E0 pada tingkat pendapatan negara Y0. Untuk mengawal inflasi, Bank Negara akan menaikkan kadar Reserve Berkanun. Ini akan menyebabkan penawaran wang akan menurun dan kadar bunga akan meningkat. Ini juga akan menyebabkan kos pinjaman meningkat dan tingkat pelaburan menurun. Keluk perbelanjaan aggregat AE akan beralih ke bawah dari AE0 ke AE1. Pada pendapatan negara Y0, berlaku lebihan penawaran aggregat AS bermakna stok firma meningkat. Kesannya, firma akan mengurangkan pengeluaran sehingga mencapai keseimbangan baru di E1. Keseimbangan baru tercapai di titik E1 apabila Y sama dengan AE1 pada pendapatan negara Y1. Kesan daripada pendapatan negara menurun dari Y0 ke Y1 akan menghalang kenaikan harga umum, maka inflasi dapat diatasi. Pelajar-pelajar, adakah jawapan kamu sama dengan jawapan saya? Saya harap kamu telah faham topik ini dengan baik. Sebagai tambahan, cuba kamu senaraikan touch points dalam pakej rangsangan ekonomi yang sesuai dengan dasar kewangan kuantitatif untuk mengatasi masalah inflasi dan pengangguran yang telah kita pelajari hari ini. Kita tidak akan bincangkan jawapannya kerana kamu akan bincangkan bersama guru kamu. Sehingga berjumpa lagi, saya Cikgu Liza. Ekonomi satu visi, pasti ada satu solusi.